Mengenai kawalan sempadan negara, operasi benteng ataupun ops benteng yang melibatkan angkatan tentera Malaysia, ATM, polis diraja Malaysia, agensi penguatkuasa maritim Malaysia dan agensi keselamatan sempadan Malaysia mengawal ketat sempadan negara secara bersepadu daripada devolusi parti bagi mengekang jenayah rentas sempadan selain menyekat penularan wabak COVID-19. Dari 1 Mei hingga semalam, seramai 723 parti dan 138 tekong telah ditahan kerana mencuba memasuki sempadan negara secara haram, terutamanya melalui lorong-lorong tikus. Turut ditahan adalah 12 individu yang disyaki penyeludup serta 15 buah kapal. Agensi penguatkuasa juga berjaya mengusir 164 parti, 6 tekong serta 27 kapal yang mencuba membolosi kawasan sempadan negara. PDRM juga membuat 63 sekatan jalan raya ops benteng di seluruh negara dan memeriksa 38,612 kenderaan bagi mengekang kemasukan pendatang asing tanpa izin ataupun parti, terutamanya di jalan-jalan lorong-lorong tikus. PDRM telah berjaya menahan 3 warga negara asing di sekatan jalan raya ops benteng di atas kesalahan imigresen. Kerajaan akan terus mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana pihak yang cuba memasuki sempadan negara secara haram, dan agensi-agensi penguatkuasa akan terus mengetatkan kawalan kawasan sempadan, terutamanya lorong-lorong tikus. Tindakan tegas juga akan diambil kepada mereka yang bersekongkol untuk membawa masuk warga asing parti ini, termasuklah warga Malaysia sendiri.